AV Electronics Marketing mempunyai dua package seperti ini, iaitu EduPack Standard dan EduPack Enhanced. EduPack Standard adalah seperti yang saya pakai di sini, menggunakan mikrofon dynamic iaitu BA85A, mixer Zenix 302 USB dan headphone HPX 2000. Seterusnya kita pergi kepada mixer, di mana anda perlu buat beberapa setting juga. Pastikan mixer adalah on di lampu ni, okey. Dan ini adalah bahagian untuk mikrofon. Ada gain ataupun tahap input mikrofon. Anda boleh turunkan bunyi semakin turun atau naikkan bunyi semakin kuat. Kalau kuat sangat dia akan distortion. Set lebih kurang pada pukul 12 ke pukul 2 atau tengah-tengah macam tu lah. Okey, dapatkan tahap yang anda selesa. Okey. Ini adalah bahagian mikrofon output ya, mikrofon output, dan anda boleh turunkan pun bunyi semakin rendah ataupun anda tak increase. Mungkin bunyi semakin kuat sampai ada distortion, sama juga lebih kurang pukul 12 sampai pukul 2. Ini pula bahagian equalizer, ada untuk low frequency. Kalau saya tambah, bunyi jadi macam ni. Kalau saya turunkan, bunyi macam ni. Ini high frequency. Okey. Kalau saya tambah, bunyi macam ni. Kalau saya turunkan, bunyi macam ni. Bahagian pen ini untuk left dan right. Tengok kepada PC anda, boleh dapat stereo ke tidak. Ini untuk left. Ini PC anda tiada stereo, tiada perbezaan. Ini pula bahagian input daripada USB, iaitu input bunyi daripada penonton atau murid-murid anda. Kalau anda nak dengar murid-murid anda, anda boleh naikkan tahap ini. Okey. Kalau mereka terlalu bising, okey, kalau terlalu bising, tutup terus, tak boleh dengar mereka ya. Pastikan butang merah ini adalah ditekan masuk. Okey, sama juga ada low frequency, okey, dan juga high frequency, dan juga ada left dan right. Untuk dengar di headphones anda, adjust tahap bunyi dia di knob ini. Okey, sampai anda selesa dengan bunyi itu. Dan inilah untuk main mix, tapi dia tidak akan membuat apa-apa perbezaan. Ini untuk audio out lah. Okey, anda boleh juga masuk input-input yang lain seperti music ke atau audio daripada source yang lain di sini. Okey, so itu saja untuk mixer, dan dah siap. Macam tu saja. Okey.